Sekumpulan penjenayah berputih mata apabila wang yang disamun daripada peti wang di sebuah restoran di Taman Gombak Permai Selayang jatuh bertaburan menyebabkan mereka hanya dapat melarikan wang tunai RM50 sahaja. Dalam kejadian jam 6.30 pagi Ahad lalu itu, empat lelaki yang bersenjatakan parang melarikan peti wang di restoran berkenaan. Ketua Polis Daerah Gombak, Asisten Komisioner Ali Ahmad berkata, empat lelaki terbabit yang menaiki motosikal dan bersenjatakan parang dilihat memberhentikan kenderaan di hadapan premis berkenaan lalu memasuki restoran itu sebelum melarikan peti wang terbabit. Thank you.